Hai guys, banyak orang yang PM saya. Dia tanya, bang, apa beza jump frog keluaran baru dengan jump frog yang keluaran sebelum ini? Sebelum ni kita ada satu saiz saja jump frog tu. Jump frog tu berukuran 60mm. Kali ni kita buat 3. Kita ada satu jump frog 45. Jump frog 45 ni saya buat khusus untuk penggemar haruan. So kaki-kaki haruan, ini jump frog untuk anda. Kemudian kita ada satu lagi saiz lebih besar yang saya panggil sekarang JF65. Yang kuning ni JF65. JF65 ni lebih fokus kepada toman, tetapi juga sesuai kalau yang nak target haruan saiz besar-besar. Dan last sekali ialah jump frog 90. So anda boleh lihat beza jump frog 90 dengan jump frog 45 ni. 45 ialah warna merah, jump frog 90 ni lah warna orange. So jump frog 90 ni sekarang saya buat khusus untuk peminat-peminat ikan toman, tapi yang selalunya pancing dari tebing lah, kaki-kaki land base. Orang yang pancing dari land base ni, dia nak baling, kadang-kadang toman tu rising jauh sangat. Dia nak baling, kalau gewang tu tak cukup berat, tak boleh nak pergi jauh tu. So ini sekarang jump frog 90 ni cukup berat untuk kita lempar, buat lemparan jauh-jauh untuk target toman rising yang betul-betul jauh daripada tebing. Okey, masa kita launch jump frog yang wooden yang kita buat daripada kayu tahun lepas tu, saya dapat feedback 2-3 orang, especially daripada Kuantan. Ada member saya juga yang kasih feedback. Dia cakap, bos, jump frog action mantap, tapi lepas 2 ekor mama, 3 ekor mama, eyelid kat belakang tu jadi longgar. So ini kita panggil eyelid kat belakang ni kan. So ini bila dia jadi longgar, action dia akan lari. Pasal apa? Tuning hook itu, dia akan either ke kiri ataupun ke kanan. So bila tuning hook itu lari, action dia dah tak tepat lagi dah. So saya pun duk fikir, pasal benda ni satu feedback yang bagus. Bukannya dia kutuk pasal produk kita ke apa. Dia kasih feedback, dia sebagai pengguna dia kasih feedback. Dan kita sebagai pembuat, kita harus ambil feedback ini untuk memperbaikkan lagi produk kita. Bila saya duk fikir-fikir, yes, ini memang senang terjadi. Kenapa? Jump frog yang sedia ada sekarang diperbuat dengan kayu. So kayu ni lepas sekali 2 kali, kalau kita kepak ke, kalau kita ni, dia akan jadi lembut. So bila jadi lembut tu, peluang besi tu nak bergerak tu ada juga peluang. So bila besi tu dah bergerak, action dia akan lari. Itu yang saya belajar daripada gewang yang terlepas itu. Oleh itu saya keluarkan satu gewang yang saya nak memastikan action dia akan selalu ada, berat dia akan selalu stabil. Nombor 3, kekuatan dia lepas diambil ikan toman masih lagi terjaga dan tidak mengefekkan action gewang itu. So itu pasal saya buat yang jump frog series baru ni, saya panggil JF ni, semua saya buat dengan material ABS. ABS ni adalah material yang kita guna untuk buat bumper kereta sebagai contoh lah. So memang diperbuat dengan sangat-sangat kuat. Okey, so sekarang saya akan tunjukkan action dia. Kita start dengan jump frog 45. Sekarang jump frog 45 ni, saya akan buat lemparan ke tepi. Kita karau je. Anda boleh lihat action dia sangat-sangat stabil. Sangat-sangat stabil. So kenapa action dia kita dapat memastikan action dia sangat-sangat stabil? Kerana ketepatan pembinaan jump frog ini menggunakan mesin CNC dan molding yang betul-betul precise. Itu yang saya dapat janjikan, berbanding dengan jump frog yang kadang-kadang kita buat dengan kayu ni. Masalah dia satu, kerana jituan kayu itu mungkin berbeza, dan juga ketupatan kayu itu akan berbeza daripada satu kayu balak. Ketupatannya mungkin berbeza di atas berbanding dengan kayu balak tu di bawah. So ini akan mengakibatkan berat jump frog itu berlainan antara 5 jump frog yang diperbuat daripada kayu balak yang sama. Dia mungkin akan ada perbezaan 1 atau 2 gram. Tapi dengan menggunakan material ABS ni, kita dapat hapuskan masalah itu dan kita dapat menjanjikan action itu tetap ada. Okey, so sekarang kita akan test jump frog 65 pula. Anda boleh lihat aksi jump frog ni sangat-sangat stabil sekarang. Betul-betul stabil. Walaupun pada karawan sederhana ataupun laju ataupun perlahan.
Last gang, saya akan test, saya akan tunjukkan, bukan test lah, saya tunjukkan aksi jump frog 90. So, anda lihat semua aksi tiga-tiga jump frog tadi. Ya, kalau ada apa-apa feedback, jangan lupa cari saya di Facebook ataupun Instagram, Rup Ganesan. Dan ya, info saja pada saya. Terima kasih dan selamat mencuba jump frog terbaru dari Bird Drift.